30. 4. 4. 6. Four. Four. Red. Set. Four. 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 Five. Four.
35!
30! Incomplete.
Incomplete. Set. 30. Oh!
four. Incomplete. Set. 24. 44. Incomplete. It's good.
Incomplete. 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 Set. 34. 45. Green. Incomplete. Complete.
Green. Hut. 25. Hut, hut. Set. 45. 26. 4. Incomplete. Set. 4-6. 4. Red.
24! Four.
Incomplete. Set. Green. Blue. What? It's good. Four. Red. Red. 26. 30. Five. Four. Five. Four. What? Set. 24. 26. Four. Five. Red. 30. Five. Blue. Blue. What? Incomplete. Set. 30. Six. 30. Six. Complete. Set. 24. Put. Incomplete. Set. 4. 5. 30. 5. 4. 4. Four. 24. Red. 30. Four. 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 Hut.
5, 30, 4. Complete. Set. 30, 5, 21.
20. 5. 5. 30. 4.
30. 4. Blue.
4. 30. 5. 5. Incomplete. Set. 4. 5. 30. 6. 4.
26. It's good. Four.
4. 20. 6. 4. 4. No good. Set. 34. Blue. 30. Hut. Complete.
6. Hut. 4. 5. Hut. Incomplete. Set. 24. Complete. Set. 4. 4. 4. Hut. Interception. Incomplete. Complete. Set. Hut. Red. 4. 4. 30. Hut. Incomplete. Set. Red. 5. Hut. Incomplete. Four. Hut. Hut. Set. Blue. Hut. Touchback. Four. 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 Hut. Four. Four. Six. 20. Five.
Incomplete. Set. 24. 36. 34.
30, 5, 40, 4, 20, 4, 4.
24. Set. Hut.
Incomplete. Incomplete.
Interception. Incomplete. Good.
4, 26, 5. Four. Red.
34. Five. Incomplete. It's good. Four.